Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani saya ucapkan kepada Profesor Madya Dr. Tan Bipiang dan juga rakan mahasiswa sekalian. Pada hari ini saya akan mengenalkan kepada Anda 5 keistimewaan budaya tempatan bagi tempat saya, yaitu kawasan Bingkur Keningau yang berada di negeri Sabah, Malaysia. Jadi dalam video ini saya akan menerangkan beberapa perkara yang penting mengenai budaya tempatan di kawasan saya dan saya mengharapkan supaya Anda mendengarkan agar Anda dapat mengenali dengan lebih mendalam budaya tempatan di kawasan saya. So, terimalah video ini dengan lebih mendalam di slide yang seterusnya. Sebelum masuk ke dalam video yang lebih mendalam atau perbincangan yang lebih mendalam selepas ini, eloklah terlebih dahulu untuk saya memperkenalkan terlebih dahulu diri saya. Saya, Leo Mamari Selinus, memegang nomor matriks di 202020969958, merupakan pelajar sarjana muda pendidikan geografi di Universiti Pendidikan Sultan Idris. Jadi apakah latar belakang bagi kawasan Bingkur ini? Oke, kawasan Bingkur ini merupakan sebuah pekan kecil yang terletak di dalam daerah Keningau di Sabah dan berjarak sekitar 8,9 km dari Bandar Keningau dan 116 km dari Kota Kinabalu, Ibu Negeri Sabah. Dan pekan ini menjadi pusat politik, sosial, dan ekonomi bagi kampung-kampung yang berada di sekitarnya. Dan untuk pengetahuan Anda, kebanyakan daripada penduduk di pekan ini adalah daripada kaum dusun dan murut yang tinggal secara bersuku-suku. Dan terdapat juga penduduk yang berbangsa Melayu, Cina, Bajau, dan bukan warga negara seperti Filipino dan Timores yang berasal dari negara Indonesia. Dan untuk pengetahuan Anda juga, nama kampung ini sebenarnya berasal dari perkataan Bingku yang bermaksud panconganku, tetapi orang Barat ketika penjajahan dahulu mengejanya sebagai Bingkur. Di dalam perbincangan yang lebih mendalam ini, saya akan mengongsikan kepada Anda 5 perkara, yaitu yang pertama adalah mengenai adat resam atau tradisi di kawasan Bingkur, hidangan tradisional, seni dan kerajinan, kepercayaan tempatan, dan yang terakhir sekali adalah activity community. Bagi mengupas perkara ini dengan lebih lanjut, mari kita teruskan dalam slide yang seterusnya. Kita mulakan dengan adat resam dan tradisi. Bagi adat resam dan tradisi di kawasan Bingkur adalah Manambalang. Manambalang adalah satu amalan yang telah menjadi tradisi turun-temurun bagi masyarakat Bingkur, terutamanya bagi mereka yang bersuku Dusun Gana, Pujau, dan juga Murut Nabai. Jadi budaya Manambalang ini merupakan salah satu daripada genre seni lisan his atau syair dalam budaya tempatan. Amalan ini adalah melibatkan sekumpulan orang yang akan bersyair atau bernyanyi dalam bahasa masing-masing, sebagai contoh bahasa Dusun Gana, ketika mengiring pengantin wanita ke rumah pengantin lelaki atau menyambut menantulah dalam adat perkawinan di dalam budaya kami. Jadi untuk pengetahuan Anda, amalan Manambalang ini masih digunakan sehingga ke hari ini meskipun perkawinan yang berlaku adalah di antara dua kaum yang berlainan. Sebagai contoh, bagi Dusun Gana berkawin dengan orang Bajau atau Dusun Pujau berkawin dengan orang Iban. Jadi di sini adat masih dikekalkan, di mana adat atau tradisi Manambalang ini masih dilakukan meskipun berlainan bangsa, berlainan agama dan kepercayaan lah. Jadi itu adalah serba sedikit mengenai adat resam atau tradisi Manambalang dalam budaya masyarakat Bingkur. Kita beralih kepada hidangan tradisional. Bagi hidangan tradisional, saya akan menunjukkan kepada Anda mengenai hidangan tradisional tapai. Jadi tapai ini merupakan hidangan tradisional yang dihasilkan oleh masyarakat Kadasan Dusun, masyarakat Murut, dan Rumus di negeri Sabah. Jadi tapai adalah minuman tradisional yang dihasilkan menggunakan beras, yang dimasak dan dicampurkan dengan ragi atau laruk dalam bahasa kami, kemudian dimasukkan ke dalam tempayan atau tajau. Jadi campuran ini kemudiannya ditutup dan dibiarkan selama beberapa tempo yang paling singkat pun dalam tempo sebulan, dan apabila sudah cukup matang, tapai akan dihidangkan untuk berbagai jenis majelis lah, sebagai contoh majelis perkawinan, majelis pengebumian, dan sebagainya. Jadi ini adalah beberapa fakta menarik mengenai tapai. Sebagai contoh, boleh digantikan dengan bekas atau botol berbagai size. Di dalam medium ini, ianya dinamakan sebagai tumpung. Memang tapai, tetapi apabila menggunakan medium tersebut, dalam size yang lebih kecil dinamakan sebagai tumpung. Dan tapai ini adalah satu minuman yang memabukkan, dan saya tidak galakkan bagi seorang muslim untuk meminumnya lah. Dan untuk pengetahuan Anda, meskipun seseorang itu mungkin beragama Muslim, tetapi tapai ini masih dihidangkan dalam majlis mereka, tetapi hanya untuk mereka yang beragama selain daripada Muslim lah dan Muslim untuk meminum lah. Jadi tujuannya adalah semata-mata hanya untuk mengeratkan atau muafakat lah dalam masyarakat kami di kawasan Bingkur. Jadi di sini adat masih dikekalkan. Baiklah, kita beralih kepada seni dan kerajinan di kawasan Bingkur, yaitu linangkit. Jadi apakah itu linangkit? Linangkit merupakan satu turunan kain yang tercantum, hasil daripada jarum dan benang yang mencipta dan menghias panel yang sempit dan padat secara serentak. Warna benang yang digunakan untuk mencantumkan panel antara dua kain adalah pelbagai dan menggunakan teknik yang berbeza. Hal ini bermakna motif pelbagai akan terhasil mengikut kaum masing-masing. Sebagai contoh, kaum Dusun Lotut, Bajau, dan Rumus yang menghasilkan linangkit dengan motif yang berbeza. Bagi kaum Dusun dan Murut kawasan Bingkur, mereka juga mempunyai linangkit. Kaum Dusun Gana dan Pujau serta Murut Nabai di Bingkur juga menghasilkan linangkit dengan motif tersendiri yang berwarna-warni.
pada hari ini terdapat banyak kelas yang disediakan untuk penduduk dari berbagai latar belakang di Bingkur untuk mempelajari seni perbuatan dinakit ini dan tidak terhad kepada mereka yang berbangsa dusun dan murid saja. Jadi di sini kita dapat melihat bahwa budaya ini diperluaskan dan dirayakan sama rata oleh masyarakat tidak kira bangsa dan juga agama, dan telah menjadikan satu sesi untuk di mana mereka saling berkenalan dan juga saling mengenali antara satu sama lain melalui kelas ini. Kita beralih kepada kepercayaan tempatan. Setiap tempat mempunyai kepercayaan tempatan masing-masing. Bagi kawasan kami ada Monsurung. Bagi Monsurung ini merupakan satu upacara atau ritual nenek moyang masyarakat dusun Gana dan Kujau serta Murut Ngabai sejak turun-temurun yang dipercayai untuk menghalau segala bala bencana yang melanda manusia. Jadi masyarakat kami percaya bahwa suatu musibah berlaku adalah akibat tindakan manusia yang telah mewujudkan rasa marah kepada nenek moyang yang seterusnya menghasilkan bencana. Jadi bencana tersebut adalah seperti kematian penduduk kampung yang berurutan tarikhnya dan juga kemarau serta penyakit. Dan ini adalah termasuk COVID-19. Jadi kenapakah ritual ini dijalankan? Jadi ritual ini dijalankan untuk meredakan amarah nenek moyang kami dan memohon bantuan mereka dalam meredakan situasi yang sangat-sangat sulit inilah. Jadi untuk pengetahuan kamu, semua yang menonton video ini, setelah ritual selesai, penduduk di kawasan saya ini, kawasan Bingkur, akan berpantang selama 40 hari. Dalam tempo ini, semua penduduk akan menghormati larangan yang ditetapkan tanpa mengira agama dan bangsa. Jadi kami saling menghormatilah, kami masih mengikuti amalan, bukan amalan, tetapi lebih kepada peraturan. Sebagai contoh, tidak boleh memukul gong selama 40 hari, tidak boleh memakan makanan seperti jeruk, boso ya, dan juga membuat bising. Nah, itu adalah larangan-larangan selama 40 hari inilah bagi tempo 40 hari. Jadi apakah persembahan yang kami berikan adalah seperti 4 ekor hinzir dan lebih 10 ekor ayam kampung yang disembelih oleh pawang atau bobulian yang mengetahui ritual tradisional inilah. Jadi sebelum upacara ini dilakukan, upacara penyembelihan binatang dilakukan, jadi pawang ini akan membacakan beberapa mantra untuk menolak segala bala bencana. Jadi setelah itu, beberapa ketul daging hinzir dan ayam kampung dimasukkan ke dalam sebuah perahu kecil yang dibuat daripada bambu dan dihanyutkan di sungai Bandukan Lama dengan hajat agar segala musibah jahat akan lenyap dan dibawa arus sungai serta tidak lagi melanda manusia. Jadi ini adalah kepercayaan tempatan di tempat kami dan saya pasti setiap tempat ada kepercayaan masing-masing. Dan inilah Monsurung yang dilakukan di Bingkur. Kita beralih kepada aktiviti community di kawasan Bingkur yang dikenali sebagai Mita Tabang. Apakah itu Mita Tabang? Mita Tabang merujuk kepada sesuatu tindakan dalam masyarakat yang melakukan sesuatu secara bersama-sama. Di kawasan Bingkur ini, budaya Mita Tabang juga dikenali sebagai tabang. Dan bilakah budaya ini diamalkan atau aktiviti community ini diperlakukan secara serentak adalah ketika mereka melaksanakan musim menuai padi, membuat hidangan tradisional tapai, contohnya, dan pelbagai lagi aktiviti yang memerlukan aktiviti bersama-sama lah, atau dalam kata lain, Mita Tabang ini juga dikenali sebagai gotong royong dalam bahasa Melayu. Jadi itu adalah aktiviti community yang dilaksanakan di kawasan Bingkur. Begitulah tadi 5 keistimewaan budaya tempatan bagi kawasan Bingkur Keningau di negeri Sabah. Secara kesimpulannya, setiap kawasan mempunyai budaya masing-masing. Meskipun kadangkala amalan tersebut adalah hanya terpakai untuk mereka yang betul-betul mewarisinya, penduduk lain contohnya di Bingkur tetap menghormatinya, malah melibatkan diri untuk setengah amalan yang sesuai. Budaya tempatan ini juga seharusnya dijaga dan diturunkan sekiranya masih relevan pada hari ini, agar budaya ini tetap dikenali dan dihargai oleh generasi akan datang. Maka sekian saja pementaran saya. Terima kasih.